Okey, saya nak ajar sikit macam mana kita nak gunakan nak tengok apa itu stochastic oscillator dan apa itu Bollinger Band eh. Okey, saya ajar sikit eh. Okey, sekarang ni saya tengah buka uh, time frame M5. Okey, sekarang ni tuan nampak Bollinger Band ni yang warna hijau ni. Yang nombor satu, tuan tengok kita ada nampak lima line. Satu line, dua line, tiga line, empat line, lima line. Okey. Yang nombor satu ini adalah kita panggil kita panggil apa, kita panggil uh, resistance 1 resistance 1, kita panggil okey kita panggil text property kita panggil resistance oh sorry, kita panggil resistance 1 Okay. ni adalah resistance 1 yang nombor 2 Kita panggil yang nombor 2 Yang nombor lain nombor 2 ni kita panggil resistor 2 Alright Lain nombor 3 ni line yang nombor tiga ni kita panggil mid BB. Okay. Mid Bollinger mid BB. Ini line nombor tiga ni kita panggil mid BB. MID mid Bollinger Bank lah. Okay. Dan line nombor empat ni kita panggil support 2. support 2 dan last sekali line nombor 4 ni kita panggil support nombor 1. Okey. Support nombor 1 dengan support nombor nombor support nombor 1 adalah a uh, harga yang paling bawah yang price boleh turun. Support 2 ni harga dia naik dia naik dan mid bb ni maknanya harga ni dia, dia duduk main tengah tengah lah. Dan resisten nombor satu ni harga yang boleh naik ke apa ke resisten nombor nombor satu yang apa resisten ni dia punya harga yang paling kedua dia boleh naik. Dan resisten nombor satu ni harga yang paling tinggi dia naik. Jadi tuan-tuan perhati ya. Eh. Tuan-tuan perhati ya. Eh. Perhati baik-baik. Okey, sebelum tu kita tengok sikit eh, kita tengok sikit eh. Mid BB ni, BB ni apabila BB ni mengembang eh, dia bila BB ni dia, dia, dia mengembang, bila dia mengembang, dia menunjukkan Uh, volume masa tu pembelian ataupun uh, penjualan market pada masa tu semakin banyak itu saja dia mengembang okey so bila dia mengembang dia akan menunjukkan satu perubahan harga yang berlaku sama ada dia harga tu dia nak naik ke atas ataupun dia harga tu dia nak turun ke bawah okey tuan-tuan perhatikan dia mengembang BB ni Bollinger band ni mengembang dan dia turun dia dia mengecut okey bila dia mengecut maknanya harga tu tidak dalam market ni uh, berlaku uh, apa pengurangan dari segi penjualan dan pembelian harga market pada masa tersebut. Ah ha, itu maksud dia. Sebab tu pada masa ni dia punya market tengah slow. Orang cakap market slow, market slow, market slow. Alright. Kemudian dia akan bergerak. Dia akan bergerak naik. Okey. Kalau BB ini, kalau dia bergerak, BB ni kalau make BB dia bergerak, bila dia bergerak naik ke atas menunjukkan berlakunya trend kenaikan. Okey, berlakunya trend kenaikan. Bila BB ni, bila BB ni dia ada apa? Uh, bila BB ni dia menunjukkan satu apa? Uh, satu satu kenaikan apa? Satu bila BB bila BB ni menunjukkan satu kenaikan. Sorry. Bila BB ni menunjukkan satu turun ke bawah, BB ni dia turun ke bawah. Maknanya akan berlaku satu dia panggil trend penurunan yang berlaku. Okey, perhati baik-baik kan. Kemudian bila sampai kat sini, bila kau sampai kat sini mid BB ni mengembang. BB ni mengembang. Boleh go mengembang, maknanya akan berlaku satu perubahan trend. Sama ada dia nak naik atau dia turun. Jadi kalau perhati kat sini dia berlaku, dia mengembang dan dia berlaku kenaikan. Dia naik, dia berlaku kenaikan. Trend dia tu trend menaik. Ha, itulah gunanya mid BB. Uh, boleh ngembang. Kita nak tengok sama ada dia naik ke dia turun. Okey. Bila dia naik ke atas tu maknanya dia berlaku kenaikan. Ha, lepas tu kita tengok dia punya dia tengok dia sideways. Ah ha, sideways ni sideways ni ah ha, contohnya macam ni lah dia, dia panggil sideways. Start daripada sini tu apa ni. Eh? Start daripada sini sampai ke kepada area sini ni dia sideways. Okey. Ha, dia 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 dekat dia dekat dia dekat area sinilah. Ah ha, dia dekat area sini ni market tu bibi tu dia dia mengecut lepas tu dia straight je. BB bibi ni dia mengecut dia straight je. ha, jadi bermaknanya berlakunya dia uh, sideway graf tu dia akan turun naik turun naik turun naik okey dia akan turun naik turun naik turun naik turun naik dia tak tahu nak arah dia nak ke mana arah dia nak naik ke atas ke arah dia nak turun ke mana ke kita tak tahu tapi bila dia sideway dia sideway dia sideway kemudian uh, BB tu boleh ngebel semakin mengembang maknanya dah ada dah ada pembelian yang yang dah masuk kemudian dia turun ke bawah dia turun ke bawah bila dia turun ke bawah maknanya berlakunya penurunan harga sampai kepada support resistor yang paling bawah sekali ni sampai dekat support yang paling bawah ni kita tengok eh dia, dia turun dia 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 touch dekat support nombor satu dia naik balik kemudian dia turun lagi support nombor satu mana dia nak test dia nak test support nombor satu dia, dia tak boleh tembus support ni mana support ni kita panggil support yang kuat eh dia punya kebal dia dia support yang kuat dan dia terus luncur naik ke atas bila dia naik ke atas jadi Bollinger Band ni terus naik ke atas so trend ni trend menaik so kalau kita nak buy kita nak buy masa ni lah Okey, dalam istilah dia punya carta indicator dia panggil chart ini punya indikator dia panggil chart breakout ini dia panggil adalah apa uh, apa uh, dia panggil apa button dia panggil apa dia panggil um, mid button sorry dia panggil apa double button okey double button double button ni dia turun sekali dia, dia cecah tak boleh lepas dia naik dia cecah lagi tak boleh lepas Ah masa ni kita pun pasang buy mesti masa ni signal cakap okey tuan-tuan boleh buy. Pop dia orang buy, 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 buy. Naik sampai ke atas. Bila sampai ke atas, make BB ni, BB ni dia jadi sideways sekejap. Okay, dia jadi dia jadi sideways sekejap. Dia sideways ni, dia turun naik, turun naik sampai sampai sini. Dia turun naik, dia turun naik. Lepas tu dia turun sikit, dia naik sikit, dia, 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 jadi sideways. Kemudian, volume dah jadi tak ada. Volume dia, dah jadi tak ada. Lama ni lah, ni ambil masa ni, lama tak ada, tak ada. Lepas tu dia mengembang. Bila dia mengembang, dia turun mengembang. Dia turun, turun shoot naik ke atas. Lepas tu dia turun balik, lepas tu dia naik ke atas balik macam ni dia mengembang balik. Okey. So itu adalah kegunaan mid BB. Ah eh, ke ke kegunaan bowling and bang. Okey, saya nak saya nak tunjuk lagi satu eh. Okey. Apabila harga kan kita ada 1 2 3 1 2 3 4 5. Kita ada 5 punya tanda eh. Berapa minit dah ni kita live ni? Tak lah live aku saya bagi video lebih dah kok. Eh, Ya Allah Eh betul dah aku stop recording 8 minit Okay alright sorry Okay perhati eh ya, Apabila BB ni Perasan eh ya, Apabila price ni Candle ni Bila dia menyentuh dekat bawah Dia akan cuba naik ke atas Okay dia akan cuba dia Bila dia sentuh support satu Dia akan pergi ke naik support dua Okay Apabila dia sampai ke mid BB line nombor tiga ni, mid ni, dia akan, kalau dia lepas mid BB ni, dia lepas je line BB tengah-tengah ni, price tu akan naik ke atas. Okey, perhati tak? Price tu, price harga ni, dia apabila dia bermain di antara res, support no, resistance nombor satu dengan resistance nombor dua, dia naik, dia turun, dia naik, dia turun, dia naik, dia turun, dia naik, dia turun sampai je apa uh, uh, support nombor dua, price tak turun tau. Price tak boleh turun. Price tak boleh turun, jadi dia akan naik. Jadi, so perhati ke tak? Perhatikan. Apabila price dia bermain di antara resistance nombor 1 dengan resistance nombor 2... Okay. Price tu akan menunjukkan kenaikan. So, masa ni adalah masa terbaik untuk buy. Kemudian, bila contohnya kat sini. Eh, bila contohnya dekat sini. Bila dia support nombor 1 ni, bila resistance nombor 1 dia cecah... Dia akan turun naik. Dia akan turun naik. Turun-turun. Okay. Bila dia turun kepada resistance nombor 2, dia akan cuba push pergi ke nombor 3. Apabila dia lepas je nombor 3... For sure dia akan turun kepada uh, support nombor 2 Ataupun support dia boleh turun ke support nombor 1 Tapi perhati tak Apabila dia turun support nombor 2 Dia tak lepas Dia tak boleh turun ke support nombor 1 Dia akan push naik ke atas Apabila dia push naik ke atas Apabila candle dia lebih kepada mid BB Dia terus dia akan naik dia mesti akan cari resistance line nombor line nombor 2 ni. Dia akan terus cari uh, resistance nombor 2. Dia bermain, main, main, main. Lepas tu dia akan push. Dia cuba naik atas tapi tak lepas. Dia turun bawah. Tuan-tuan uh, tengok dia main sideway je. Uh, masa ni dia main sideway. Sampai sini dia volume dah berkurang dah. Volume dia berkurang. Okay. Sampai kat sini saja. Bila sampai kat sini ke resistance nombor 2. Dia turun dia cuba cecah nombor tiga mid BB dia tak cukup dia naik lagi kemudian apabila dia lepas saja mid BB ni dia akan turun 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 ha, lepas tu dia tengok tuan-tuan tengoklah ha? dia bermain dekat support tengok dia punya garisan panjang ni, dia panjang dia punya jarum dia, dia punya shadow lah shadow ataupun jarum dia dia tunjuk ke bawah maknanya dia cuba juga nak turun ke bawah tapi tak lepas La last end up Lalas end up dia lepas juga. Bila dia ada doji eh. Kat sini dia panggil kalau tuan-tuan pelajar nanti dia ada dia panggil doji. Bila ada tunjuk doji ni maka ada berlaku satu perubahan trend yang akan berlaku. Sama ada dia akan naik terus atau dia akan turun terus. Bila doji ni berlaku dia berlakunya penurunan harga. Tuan-tuan tengok eh. Dia bermain antara support nombor satu nombor dua dengan support nombor satu. Dia turun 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 turun. Bila ke atas ni bila dia lepas ni dia akan test naik kepada support nombor dua. Beli betul dia tapi dia akan cuba lagi naik support lepas BB. Apabila dia lepas je mid BB, confirm dia harga tu dia akan naik. Dia akan naik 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 naik, naik. lepas tu dia sideways. Okey. Jadi ini berlaku tuan-tuan. Kenapa ni dia berlaku renjatan elektrik ni? Masa inilah yang saya kena ni. Ah saya memang kena belasah. Saya kena belasah kau-kau. Masa ni saya tengah sell, saya ingat ke dia turun lagi. Tiba-tiba dia naik ke mid BB, dia cuba buat penurunan. Tiba-tiba sampai ke mid BB sampai ke support nombor dua ni dia shoot naik atas. Ah ha, yang ni lah yang kita tak berani jangka. Kita memang tak boleh jangka. Sebab market ni bukan kita punya. Itu saja pesanan saya. So apa yang saya nak perhati apabila dia berlaku nak berubah kalau dah ada untung sila close saja. Okay, bila dia naik atas, dia naik support nombor satu, dia cuba buat penurunan. Bila dia support nombor 2 dia turun. Tuan-tuan kena perhati tau. Apabila dia turun je support nombor 2, dia turun je resistance nombor 2 dia dia mesti akan cari make BB. Apabila ha, dia lepas saja make BB, mana akan berlaku penurunan yang hebat. So kadang-kadang dia rapat sampai ke bawah ni. Ha, itulah kegunaan lebih kuranglah kegunaan Bollinger Band. Double Bollinger Band kita panggil. Okey. Ini adalah so, stochastic. Sokasti yang warna biru ni maknanya orang yang buy ni bila dia berlaku naik kenaikan ke atas, sokasti ni dia berlaku dia naik kenaikan ke atas ini adalah menunjukkan trend kenaikan. Jadi apabila dia sampai dekat puncak, macam orang cakap puncak-puncak ni, orang cakap dalam signal cakap, "Oh, harga dah sampai puncak. Harga dah sampai puncak." Bila harga dah sampai puncak tu, bila dia bersilang saja, dia akan yang warna merah ni duduk ke atas. Maknanya berlaku penurunan harga. Masa ni kita boleh, masa ni kita boleh sell lah masa ni ha, Masa ni kita boleh buat sell lah okay, Bila dia sampai sepatutnya dia nak cari kepada Uh, resisten 20 tapi tak sempat dia nak cari dia dia, dia nak cari dia nak cari resisten 20 sampai bawah dia tak sempat jadi apabila dia graf ni dia bersilang okey bila dia punya graf ni dia bersilang tu tuan baik perhati eh. bila graf ni dia bersilang dia akan berlaku kenaikan sampai kat sini tak sampai atas ni dia dia dia, dia jadi penurunan balik Uh, okay okey ada setengah-setengah price ni, tuan-tuan perhati, ada setengah price ni bila dia sampai atas dah ni. Uh, bila dia nak turun, kita nampak dia nak turun, tapi dia naik lagi. Ah, uh, yang ni yang kita tak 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 dapat jangkalah. Ah, uh, bila sampai ke atas ni dia turun sikit, dia naik lagi. Jadi biasanya kalau kita nak buy ke kita nak sell je, kita kena tunggu stochastic tu bersilang. Uh, stochastic tu bersilang. Sebab tu dalam admin group cakap, tunggu stochastic bersilang. Inilah maksudnya. Stochastic bersilang maknanya Uh, kalau nak turun, harga merah, harga merah dengan line merah, line biru ni bersilang dan dia akan buat penurunan. So, begitulah lebih kurang tuan-puan, lebih kurang carta So, stochastic ni, uh, jadi belajarlah insyaAllah, boleh belajar. Jadi, kalau tuan-tuan belajar pasal indikator mid BB dengan indikator stochastic ni, saya rasa dah, dah cukup. Cumanya, dia membezakan Den kita keuntungan besar dengan orang lain ke dengan kita ni adalah ketamakan kita. Kalau kita entry 0.01 bila dapat untung lebih kurang dalam 6% ke 7%, 8% ke kan sila tutup. Buka balik entry baru, okey. Bila biasanya maksimum ah, ha, maksimum harga untuk 0.01 bila kita main, paling tinggi pun harga boleh pergi lebih kurang dalam 100 pip, lebih kurang dalam 1 dolar. Okey, lebih kurang 1 dolar ataupun paling tinggi pun 150 pip ataupun 150 dolar. Eh, sorry, 1.5 dolar. Bila dah sampai 6% ke 7% tu untuk entry 0.1 tu itu sudah maksimum. Sila tutup, close saja. Lepas tu tunggu pula carikan entry baru. Ha, kalau memang kita confirm, kalau kita memang confirm harga ni kita buy kat bawah ni kan, dia naik kat atas ni, kita pasanglah 2-3 layer tekan je buy 1 2 3 4 4 kali buy tekan saja 4 kali buy harga naik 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 bila dah untung tu cepat-cepat close tu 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 close close ha, lepas tu tunggulah tunggu saya tak entry balik pula dia naik okey harga ni biasa bila dia naik -naik, naik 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 bila dia sampai ke puncak ke atas ni dia akan berlaku penurunan harga sedikit itu dia panggil retracement harga ni dia menurun sedikit ke menurun ke bawah retrace sedikit untuk mencari memon, mem momentum baru untuk naik ke atas. Jadi apabila harga ni lebih kurang sampai kat sini, tuan-tuan close lah. Ha, lepas tu tunggu harga naik sekejap. Lepas tu dia akan turun, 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 Dia mesti turun sekejap. Graf ni dia tak akan naik, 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 turun. Tak ada, tak ada dalam dunia ni kalau naik, naik. Bila sampai satu peringkat, dia akan dia akan slow down sikit. Kemudian dia akan buat kenaikan sikit. Lepas tu dia akan turun sedikit. Ha, bila dia turun sedikit, nampak je dia punya hijau, candle hijau dia naik. Lepas tu, make BB ni, make apa, stochastic ni sudah bersilang apa stochastic ni sudah bersilang dekat bawah terus beli buy lagi. Masuk pula entry kat sini dan begitulah seterusnya sehingga price tu dah jadi perlahan. Saya ingatlah entry 0.01 kalau dapat harga lebih kurang dalam 7%, 6% sila tutup. Tidak ada kita entry masuk poin 0.01 5 dolar baru nak nak tutup. Tak mustahil. Sebab apa? WTI dia punya peak sekali naik maksimum peak pun lebih kurang dalam 50 ke 60 peak. Maknanya kalau 0.01 sen hanya 50 sen, 60 sen aja dah boleh tutup. Lepas tu tunggu entry baru pula. Sama ada dia nak turun atau dia nak naik. Okey, tuan-tuan. So begitulah perkembangan perceritaan saya tentang stokastik dengan Bollinger Bank mengenai indikator. Terima kasih banyak-banyak. Alright.